kita bukan hanya melihat peluang, tetapi ianya tidak akan menjejaskan kerajaan di Kelantan. Oleh sebab itu, pengundi Nenggiri merupakan pengundi-pengundi yang cukup matang dan juga telah menghadapi pilihan raya umum, pilihan raya negeri dan kali ini pilihan raya kecil. Artinya telah dalam tempoh satu penggal ini tiga pilihan raya yang dilalui oleh mereka, dan saya fikir kerana ianya tidak menjejaskan kerajaan negeri, eloklah negeri ini diberikan pada calon Barisan Nasional untuk meraih kemenangan. Datuk Seri yakin boleh menang? Kita faiza azamta fatawakkal ala Allah. Kita kerja dulu dan kita tawakal pada Allah Taala. Jadi Datuk Seri boleh menang calon yang ditampilkan oleh UMNO BN kepada pengundi? Untuk pengundi-pengundi N43 Nenggiri, Ketua Bahagian, saya ucapkan banyak terima kasih kerana telah memberi peluang kepada Awi, Ketua Pemuda Gua Musang dan Ketua Pemuda Negeri. Dan beliau juga boleh mewakili kumpulan generasi muda untuk Nenggiri ini. Kita tahu bahawa mereka yang berumur di bawah 40 tahun ini merupakan majoriti pengundi di Nenggiri ini, dan insyaAllah beliau bukan hanya mewakili seluruh pengundi dan penduduk di Nenggiri, tetapi juga insyaAllah mewakili generasi baru di Nenggiri dan Gua Musang serta Kelantan keseluruhannya. Nenggiri merupakan kursi tradisi di Nenggiri, adakah ia masih lagi kursi InsyaAllah di bawah kepimpinan Yang Amat Mulia Tengku Tan Sri Razali Hamzah, kita yakin di bawah kepimpinan beliau, pendukung-pendukung pada UMNO dan Barisan Nasional akan terus memberikan dukungan kepada calon yang telah dicadangkan oleh kepimpinan bahagian kepada kepimpinan BN dan UMNO di peringkat pusat. Itu tak kena tanya dengan dia orang lepas ni. Kita cerita dan akan menjelaskan sesuatu isu yang lebih kepada soal membumi, merakyat, dan isu-isu yang mungkin belum terselesai sebelum ini yang telah kita tangani, santuni dan kita selesaikan. Dan insyaAllah sama ada pengundi itu datang daripada kampung tradisi ataupun orang asli dan juga Kesedat dan juga Felda, dan insyaAllah kita akan lakukan sesuatu yang sangat terbaik pada kali ini, insyaAllah.